Nama saya Dr. Suresh. Saya seorang pakar perubatan penyakit berjangkit yang merawat pesakit-pesakit HIV. Yang saya kerja di Hospital Sungai Bulu. Di Hospital Sungai Bulu, semua pesakit yang disyaki ada HIV boleh dirujuk kepada kita. Mereka boleh datang dengan surat referral daripada mana-mana doktor atau NGO yang datang ke jumpa kita. Bila mereka datang ke jumpa kita, kita akan cek darah mereka untuk confirm the HIV dari and also membuat ujian CD4 count dan ujian-ujian lain. Lepas itu kita boleh bagi counseling kepada mereka dan keluarga mereka and also bagi counseling kepada partner-partner mereka untuk lebih faham tentang penyakit, cara dia merebak and then macam mana rawatan untuk HIV yang sekarang. Rawatan dan juga test darah semua percuma. Tak perlu bayar apa-apa untuk semua rawatan dan ujian yang ni. Di Hospital Sungai Bulu ada satu unit panggil unit penyakit berjangkit. Dekat unit penyakit berjangkit, kita akan jumpa semua pesakit-pesakit yang disyaki ada HIV. And di sini kita boleh buat ujian darah untuk confirm the diagnosis mereka, check CD4 count dan buat test-test yang lain yang perlu buat. Kita boleh buat counseling untuk pesakit, keluarga dan partner-partner mereka. Kita juga mula rawatan untuk HIV. Rawatan HIV dan ujian darah semua percuma. Kita kerja daripada Monday hingga Friday dan kita ada klinik setiap hari. Tak perlu appointment untuk jumpa pesakit bila datang pertama kali. Tapi terusnya bila mereka jumpa kita, seterusnya kita akan bagi appointment untuk jumpa mereka.